Dani dan Bella pasangan kekasih yang memutuskan mendirikan rumah tangga bersama, mereka hidup bahagia. Perkawinan mereka diserikan dengan kehadiran seorang cahaya mata perempuan diberi nama Arisa. Selama bertahun-tahun menjalani bahtera perkawinan, mereka sangat bahagia, tetapi semuanya berubah sekelip mata selepas Dani terpaksa berjauhan dari istri dan anaknya demi tugas syarikat. Dani perlu bekerja di luar kawasan. Dalam perjalanan menuju ke Tapak Project, Dani terlibat dalam kemalangan jalan raya. Aisyah telah membawa Dani ke rumahnya, dia merawat Dani sampailah sembuh. Aisyah tinggal di rumahnya bersama Hayati, ibu kandungnya yang mengalami masalah penglihatan atau matanya tidak dapat melihat. Aisyah merawat Dani seikhlasnya, tetapi suatu kejadian telah menyebabkan Aisyah terpaksa bersetuju menjadi istri Dani. Sekumpulan orang kampung datang ke rumah Hayati. Orang kampung menuduh Aisyah membawa lelaki ke rumah dan buat maksiat. Dani terpaksa berbohong depan semua orang semata-mata mahu menjaga marwah Aisyah. Dani mengaku dirinya tunang Aisyah, dan orang kampung mahu mereka berdua segera bernikah. Dani terhutang budi dengan bantuan Aisyah, dan Aisyah terpaksa bersetuju demi menjaga nama baik ibunya. Akhirnya, Aisyah dan Dani disatukan, dan Aisyah tidak tahu status Dani sebagai suami orang. Dani membawa bersama Aisyah balik ke rumah keluarganya. Aisyah meninggalkan ibunya di kampung, berjanji akan membawa ibunya suatu hari nanti. Aisyah dikejutkan mengenai kebenaran status sebenar Dani. Aisyah tidak pernah tahu status Dani sebagai suami orang. Kedatangan Aisyah ke rumah Lydia, ibu kandung Dani membuat semua orang terkejut. Ketika itu Bella, istri pertama Dani sedang mengadakan majelis sambutan ulang tahun kelahiran buat Arisa, anak tunggal mereka. Bella sangat marah karena suami tidak mematuhi janjinya sebelum keluar bekerja. Dani berjanji akan setia pada Bella, tetapi nyatanya Dani membawa pulang madu. Aisyah disamakan hadiah ulang tahun anak perempuan mereka. Tetapi ada yang lebih mengejutkan Bella, dia teringat semula peristiwa beberapa tahun lalu, teringat semula pasal Syahril, bekas kekasihnya sebelum berkahwin dengan Dani. Di masa lalu, Aisyah terpaksa keluar mencari pekerjaan untuk menampung kos rawatan perubatan ibunya. Aisyah datang ke pejabat di mana Bella bertugas, dia merayu untuk diberikan pekerjaan. Bella tidak menerima Aisyah bekerja di syarikat, kelulusan Aisyah tidak sesuai untuk jawatan yang ditawarkan. Sehinggalah suatu masa, Aisyah menyaksikan kejadian Bella dan Syahril, yang sedang bergaduh di tepi sungai. Dalam kejadian itu, Bella mengaku mengandungkan anak Syahril. Bella mahu lelaki itu bertanggung jawab dengan mengawininya. Syahril enggan bertanggung jawab. Sebaliknya dia menuduh Bella hamil anak lelaki lain, dan menjadikannya tak sanggup. Bella menafikan sekeras-kerasnya tuduhan Syahril, dan disebabkan terlalu marah, Bella tolak Syahril. Lelaki itu jatuh dan kepalanya terhantuk di batu, dan Syahril meninggal dunia di tempat kejadian. Hujan turun dengan derasnya, Aisyah datang mendekat, dia coba menawarkan bantuan, Bella merayu minta bantuan, Bella menawarkan sejumlah uang kepada Aisyah untuk membantunya. Aisyah terfikirkan keadaan ibunya yang sakit, dan perlukan uang untuk mendapatkan rawatan. Akhirnya, Aisyah menerima tawaran Bella. Aisyah mengaku kesalahan bagi pihak Bella. Aisyah dipenjarakan 2 tahun atas kesalahan membunuh tanpa niat, kononnya untuk mempertahankan diri. Bella bimbang rahasia yang sudah lama disembunyikan terbongkar, sebab itulah Bella sedaya upaya menerima kehadiran Aisyah sebagai madunya. Bagaimanakah nasib Aisyah selepas bergelar istri kedua? Bahagiakah Aisyah? Kami kupas satu persatu. Aisyah menerima layanan buruk dari Lydia, ibu mertuanya, dan Sabrina, ibu mertua suaminya. Bayangkan, ibu dan ayah Bella bersemuka dengan Aisyah dan menawarkan puluhan ribu ringgit, asalkan Aisyah undur diri dari terus menjadi istri Dani. Pernah juga Bella sengaja mengenakan Aisyah. Dia memberitahu makanan kegemaran Dani dan minta Aisyah masak. Dani sampai masuk hospital karena alergik makanan. Rancangan Bella untuk membuat Dani bencikan Aisyah tidak berjaya. Dani lebih memilih ditemani Aisyah di hospital. Bella rasa sangat diabaikan. Pernah juga Aisyah dihalau dari rumah, dan Aisyah benar-benar memilih pergi jauh. Tetapi Bella segera mencari Aisyah, dan membawanya pulang ke rumah. Setiap kali Aisyah dibuli Sabrina dan Irwan, Bella menyebelahi Aisyah. Orang tuanya sampai heran mengapa Bella nampak coba menangkan Aisyah. Dani terlalu sayangkan Aisyah, dia sanggup mengambil ibu mertuanya dari kampung dan mengajak tinggal bersama di rumah. Dani juga sanggup menghabiskan uang untuk membayar kos rawatan perubatan ibu kandung Aisyah. Hari yang paling dinantikan Bella akhirnya menjelma, dia mengandungkan dan mengambil kesempatan itu untuk menjauhkan Dani dari Aisyah.
Memang nampak Dani sedikit berubah sejak istri pertamanya hamil, dia lebih banyak menghabiskan masa bersama Bella berbanding Aisyah. Malangnya, perasaan bahagia Bella hanya sementara, dia keguguran karena coba menyelamatkan Aisyah. Bukan sahaja keguguran, Bella sudah tidak mampu mengandung lagi, rahimnya rosak teruk dan terpaksa dibuang. Bella tidak sanggup menerima kenyataan dirinya tidak mampu memberikan zuriat buat suaminya, ada rahasia yang disembunyikan selama ini. Bella meraung dan menjerit, dia juga kemurungan, lebih menyedihkan, sejak kehilangan bayi dalam kandungannya, Dani sudah tidak meluangkan masa bersamanya lagi, lebih banyak meluangkan masa bersama Aisyah. Lebih memilukan, Bella memaksa Aisyah pura-pura mandul, dia tetapkan syarat, jika dirinya tidak mampu memberikan zuriat buat Dani, Aisyah juga tidak boleh hamil. Aisyah enggan mematuhi syarat yang Bella tetapkan, dia sanggup menolak Bella sampai terjatuh. Mungkin ada yang tidak menonton drama ini, kediaman Bella dan Aisyah terletak berdekatan, Bella tinggal di rumah utama yang juga ditempati ibu mertuanya, manakala Aisyah tinggal di rumah kecil, bersebelahan dengan rumah utama, sejak ibunya datang dari kampung. Aisyah tinggal bersama Hayati di rumah itu. Sebenarnya alur cerita drama ini sangatlah panjang, bagaimanapun kami memilih untuk kongsikan secara ringkas apakah yang berlaku pada setiap watak yang terlibat dalam drama, berdasarkan versi asal berbagi suami The Series. Antara perkara yang berlaku pada Dani ialah Dani masih menjadi rebutan Bella dan Aisyah. Pernah Dani menghilangkan diri dan disangka meninggal dunia ketika bertugas di luar negara. Beberapa bulan selepas menghilang, Dani tiba-tiba muncul dan kembali ke pangkuan Bella, istri pertamanya. Sepanjang menghilangkan diri, Dani diurus oleh seorang juru rawat cantik. Dani terhutang budi dan berniat mau menjadikan juru rawat cantik sebagai istri ketiga. Dalam proses menghalalkan istri ketiga, Dani sebenarnya bermasalah dengan Aisyah, semuanya berpunca dari fitnah yang dirancang Lydia, ibu kandung Dani. Si juru rawat cantik juga sempat menasihati Aisyah untuk berbaik semula dengan Dani, tetapi itulah, fitnah yang dilemparkan terlalu kejam, Dani sampai percaya dengan hujah yang Bella ungkapkan. Bagaimanapun, usaha Dani mau menikahi juru rawat cantik terpaksa dibatalkan, Lydia dan Bella berjaya mempengaruhi Dani untuk membuang si juru rawat cantik. Terdapat satu lagi kejutan yang benar-benar telah menghancurkan hati Dani sebagai seorang ayah, satu mesyuarat bersama kaki tangan syarikat diadakan, dan ketika dokumen pembentangan disiarkan, terpapar keputusan ujian darah Dani dan Arisa. Keputusan itu menunjukkan Arisa bukanlah anak kandung Dani. Pekerja di syarikat sangat terkejut melihat keputusan ujian darah yang ditayangkan secara langsung. Dani membatalkan mesyuarat dan segera balik rumah. Dia bersemuka dengan Bella, minta kepastian apakah Arisa bukan anak kandungnya. Bella menafikan sekeras-kerasnya tuduhan Dani, dan ketika Dani menegaskan dia ada bukti ujian darah, Bella berlutut minta maaf. Dia mengaku Arisa memang bukan anak kandung Dani, Arisa anak kandung Syahril, abang Dani. Ajaibnya, selepas terbongkar penipuan Bella, Dani masih maafkan dan ampunkan kesalahan istri pertamanya itu. Bella bijak mengatur ayat, dan Dani pasti maafkan Bella. Terungkap juga misteri kematian Syahril. Dani dapat tahu Bella yang menyebabkan kematian abangnya, tetapi macam biasalah, Bella dapat menafikan tuduhan. Selagi tiada bukti depan mata, Bella dapat melepaskan diri. Apalagi ketika Bella berkorban demi nyawa Dani, pengorbanannya mampu menutup setiap kesalahan yang pernah dilakukan. Disebabkan pengorbanan itu jugalah, Dani terikat dan tidak dapat bercerai dengan Bella. Dani disahkan menghidapkan serhati, dan kebetulan hanya Bella yang layak mendermakan hatinya. Dani terhutang budi dan memilih untuk tetap bersama istri pertamanya itu. Dani tidak tahu, ada rahasia besar yang Bella lakukan di sebalik kesanggupannya mendermakan organ itu. Apakah yang berlaku kepada Bella dalam drama Berbahagi Suami? Berikut kami kongsikan berdasarkan drama asal. Bella berusaha merebut kasih sayang suaminya yang semakin terpaut pada Aisyah, si istri kedua. Bella juga sering bekerja sama dengan Lydia, ibu mertuanya, bagi memastikan Aisyah diceraikan. Bella berjaya memisahkan Aisyah dan Dani, suaminya telah menceraikan Aisyah sebanyak 2 kali. Bella menggunakan adik iparnya sebagai umpan untuk membuat Dani cemburu. Bella selalu menyampaikan pada suaminya, kononnya Syafiq sering menghabiskan masa bersama Aisyah ketika Dani keluar bekerja. Malah, Bella juga pernah sampaikan berita, kononnya Syafiq dan Aisyah meluangkan masa bersama di hotel. Bella menuduh Aisyah berzina dengan Syafiq. Fitnah yang Bella timbulkan membuat Aisyah dikurung dan tidak dibenarkan keluar rumah tanpa kebenaran Dani. Bukan itu sahaja, Bella juga beberapa kali curang bersama Aaron,
Selepas beberapa kali mengekori pergerakan Bella, Lydia berjaya mendapatkan gambar bukti kecurangannya bersama Aaron. Malangnya, Bella berjaya membawa lari bukti kecurangannya sebelum Lydia sempat menunjukkan bukti tersebut kepada Dani. Selain itu, Bella juga terlibat dalam pembunuhan Hayati, ibu kandung Aisyah. Dia dan Sabrina menyamar menjadi juru rawat dan memberikan segelas minuman yang mematikan kepada Hayati, dan akhirnya Hayati tidak dapat diselamatkan. Bella dan ibu kandungnya memilih menghapuskan Hayati dari dunia, tidak mau harta arwah Irwan jatuh ke tangannya. Bella sanggup mendermakan hatinya kepada Dani bersyarat, Bella berjumpa Aisyah, dan menetapkan syarat, Bella akan dermakan hati jika Aisyah minta cerai dari Dani, dan berkahwin dengan Syafiq. Apa yang berlaku pada Aisyah dalam drama ini? Berikut kami ceritakan secara ringkas. Sebenarnya, nasib Aisyah agak memilukan, dia difitnah ke hotel bersama adik ipar sendiri, padahal sebenarnya Aisyah bekerja di hotel untuk menjana pendapatan bagi menampung kos perubatan ibunya. Syafiq ada menjelaskan situasi sebenar kepada suami Aisyah. Syafiq tidak menafikan fakta mereka ke hotel. Aisyah berada di hotel untuk mencari uang, semua uang yang Dani berikan dirampas oleh Lydia dan Bella. Aisyah hamil dan tidak sempat menyampaikan berita baik itu kepada suaminya. Dani kerja ke luar negara dan dikabarkan meninggal dunia. Semua orang menganggap anak dalam kandungan Aisyah ialah anak Syafiq. Pernah satu malam Syafiq diberikan minuman yang sudah dimasukkan pil tidur. Lydia mengarahkan orang suruhannya mengangkat Syafiq masuk ke bilik tidur Aisyah, dan dibaringkan di atas katil bersama Aisyah. Keesokan paginya, Sabrina dan Bella datang ke situ, dan menyaksikan pemandangan yang mengejutkan semua orang. Selepas sedar, Syafiq masuk ke dalam bilik air dan mula mengingati kejadian yang berlaku, tetapi dia gagal ingat apa-apa. Aisyah tidak bersetuju ketika keluarga merancang menikahkan dia dan Syafiq, kononnya untuk menutup aib keluarga. Aisyah tahu Irwan ialah ayah kandungnya. Irwan berkawin dengan Sabrina, tetapi Bella bukanlah anak kandung Irwan. Selepas rahasia terbongkar, Sabrina mula merancang menghapuskan suaminya dari dunia. Dia tidak mau harta kekayaan jatuh ke tangan Aisyah dan Hayati. Irwan meninggal dunia tetapi dia sempat menulis wasiat, dia mewariskan sebahagian harta buat Aisyah dan Hayati, namun, Sabrina dan Bella pantas bertindak. Mereka mengarahkan orang menculik Hayati, seterusnya mengugut Aisyah agar serahkan semua harta warisan, jika mau ibu kandungnya selamat. Tiada yang lebih penting selain ibu kandungnya, Aisyah rela hati serahkan semua harta. Lagipun dari awal lagi dia memilih menolak harta warisan yang diberikan. Penderitaan Aisyah tidak terhenti di sini, sekali lagi Aisyah diuji dengan kehilangan satu-satunya ahli keluarganya yaitu Hayati, ibu kandungnya. Aisyah menemani Hayati menerima rawatan di sebuah hospital. Semasa menguruskan butiran pendaftaran, Bella dan Sabrina mengambil kesempatan memberikan segelas minuman beracun kepada Hayati. Selanjutnya, Dani gembira mendengar berita kehamilan Aisyah. Walaupun ramai yang coba meracuni pikirannya, kononnya anak dalam kandungan Aisyah adalah anak Syafiq. Dani juga melafazkan talak satu kepada Aisyah akibat tuduhan yang tidak masuk akal. Bukan itu sahaja, Aisyah juga dimasukkan ke penjara atas tuduhan coba mencederakan Arisa. Terungkap juga kebenaran kisah Aisyah yang mengakui kesalahan Bella membunuh Syahril secara tidak sengaja. Syafiq dapat tahu semua kebenaran, dan Aisyah juga mendedahkan, Bella lah yang bertanggung jawab atas semua perkara. Tetapi macam biasalah, Dani tidak percaya selagi tiada bukti dikemukakan. Selain dimasukkan ke penjara, Aisyah juga beberapa kali dimasukkan ke rumah sakit jiwa. Aisyah dituduh mengalami gangguan jiwa. Aisyah bernasib baik karena ada Syafiq yang sentiasa coba membantunya itu keluar dari permasalahan. Semasa Aisyah melahirkan anak kembarnya, Aisyah berdepan dengan macam-macam ujian. Anaknya ditukar selepas dilahirkan dan selepas macam-macam usaha dilakukan, Aisyah berjaya mendapatkan anaknya semula. Sekali lagi Aisyah diuji dengan tuntutan hak penjagaan anak-anak. Dani membuat tuntutan di mahkamah. Aisyah menang dan diberikan hak penuh penjagaan anak-anaknya. Masa terus berlalu, Dani dan Aisyah berbaik semula, mula meluangkan masa seperti sebuah keluarga bahagia. Tetapi semuanya hanya sementara. Penyakit kanser yang dialami Dani semakin teruk. Bella juga sempat membawa lari Dani ketika Dani terlantar sakit. Mereka kemalangan dan Dani mengalami kerusakan hati yang kronik. Aisyah terpaksa menerima syarat yang Bella tetapkan. Aisyah setuju bercerai dengan Dani demi hati dari Bella. Aisyah dan Syafiq berbincang pasal perkawinan mereka. Mereka bersetuju melaksanakan perkawinan kontrak demi keselamatan Dani. Dalam kontrak tertulis, perkawinan hanya berlaku dalam tempo 6 bulan, dan selepas 6 bulan mereka akan bercerai.
Sebenarnya, Lydia dan Dani coba menghalang akad nikah yang dilangsungkan, tetapi tidak berjaya. Dani membawa diri selepas Aisyah sah menjadi istri Syafiq. Disebabkan tidak sanggup melihat Aisyah sering bersedih merindukan Dani, Syafiq membawa Aisyah datang ke syarikat untuk bersemuka dengan Dani. Syafiq menjelaskan situasi sebenar di sebalik perkawinannya dengan Aisyah. Syafiq juga menunjukkan kontrak perkawinan 6 bulan. Dia juga memberitahu mengenai syarat yang Bella tetapkan. Syafiq menegaskan, Aisyah terlalu sayangkan Dani, sebab itulah sanggup minta cerai. Aisyah sanggup melakukan apa saja demi keselamatan Dani. Bella dapat tahu Dani hendak ke rumah Lydia untuk perbetulkan keadaan. Dani mau berdamai dengan Aisyah dan bersedia mau memperistrikan Aisyah, selepas tamat tempoh kawin kontrak antara Aisyah dan Syafiq. Sudah semestinya Bella tidak mau Dani jatuh ke tangan Aisyah. Bella mengarahkan 2 orang lelaki membakar rumah besar Lydia yang ditempati Lydia, Syafiq, Aisyah dan 2 orang anak kembarnya. Dani tiba di tempat kejadian ketika api sedang marak di bagian bawah rumah. Lydia, Aisyah dan 2 orang anak kembarnya berjaya menyelamatkan diri. Malangnya, Syafiq terperangkap dalam rumah. Tong gas meletup dan mengakibatkan Syafiq hangus terbakar. Dari jauh, Dani ternampak 2 orang lelaki berpakaian serba hitam dalam keadaan mencurigakan. Dani mengejar 2 lelaki tersebut. Alangkah terkejutnya Dani ketika melihat Bella dan 2 lelaki itu berbual mengenai kebakaran yang baru saja berlaku. Dani segera mengeluarkan telepon pintarnya. Dia merekam perbualan itu. Dani bermonolog, kali ini Bella tidak akan terlepas dari kejahatan yang dilakukan. Bukti rekaman video mengenai pengakuan dirinya yang merancang pembakaran rumah, yang mengakibatkan kematian Syafiq akan menjadi bukti pendakwaan di mahkamah. Secara keseluruhannya, cerita berakhir bahagia untuk Aisyah dan Dani. Mereka memutuskan berkawin semula selepas kematian Syafiq. Bella dibicarakan di mahkamah dan dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup. Dani juga telah menceraikan wanita itu. Arisa tetap berada di bawah jagaan Dani. Walaupun Arisa bukan anak kandungnya, tetapi dia tetap ada pertalian darah. Arisa anak kandung arwah abangnya, Syahril. Sabrina tidak dihukum penjara. Sabrina dimasukkan ke hospital sakit jiwa.